saya butuh huruf dan butuh ilmu. Dugaan saya hadapi gangguan ini membuatkan ada masa saya marah, menangis, mengasingkan diri, tak tahu di mana. Saya macam dah tak sanggup nak hadapi semua dugaan di dunia ini. Saya sekarang sudah pasti ada tempat di neraka, cuma tak tahu bila. Mungkin sebaik saya mati. Maafkan saya Ustaz kerana mengadu dengan Ustaz. Saya hanya boleh mengharapkan orang lain untuk membantu. Itu pun jikalau saya sudi. Bermakna apa yang saya lihat daripada tuan dia lelaki, apa yang diadu ataupun apa yang direspon oleh tuan ini seolah-olah sakit yang sangat lama dan sudah putus asa. Pesan saya kepada kita semua yang ada masalah diuji dengan gangguan sihir, santau dan seumpamanya, yang kadang-kadang telah melalui puluhan tahun ataupun belasan tahun, janganlah kita putus asa dengan rahmat Allah. Janganlah kita mensabotaj diri kita. Janganlah kita mensabotaj dengan cara rawatan ikhtiar yang kita usahakan. Kerana itu tak mendatangkan manfaat apa-apa kepada kita, bahkan mendatangkan mudarat kepada kita. Sedangkan kalau kita bersabar, itu adalah pahala demi pahala. Sekali kita sabar, satu pahala. 10 kali kita sabar, 10 kali kita usaha, 10 kali kita dapat pahala. 100 kali kita sabar, 100 kali kita usaha, 100 kali kita dapat pahala. Jadi selama mana kita sabar waktu kita diuji Allah ini, Allah ingin memberikan kita pahala. Kita ambillah satu pengajaran. Saya ambil satu kisah. Ada seorang pelajar, dia belajar di Azhar. Dia belajar di Azhar lama, beberapa tahun. Dia ulang tahun 1, ulang tahun pertama disebabkan gagal pelajaran. Akhirnya dia pun rasa nak balik kampung balik. Dia rasa nak pulang ke kampung, dah tak nak belajar dah, tak sanggup dah sebab gagal. Satu hari bila dia dah balik ke kampung, dia buat keputusan, dia tinggalkan dia punya universiti Azhar. Ini kisah betul diceritakan oleh ulama, oleh guru saya di Azhar Mesir dulu. Maka bila dia balik ke kampung, dia pun tengok ada seekor semut naik atas simen lah. Semut naik jatuh. Dia pun kira semut tu berapa kali jatuh. Naik jatuh 17 kali jatuh. Kali yang 18 barulah berjaya naik ke atas simen tu. Bermakna kalau semut binatang yang kecil yang tak berakal itu pun tidak pernah putus asa, mengapa kita yang Allah bagi akal ini boleh berputus asa? Kadang-kadang kejayaan tidak sampai kepada kita mungkin sebab Allah ingin beri pahala kepada kita. Allah ingin mengajar kita supaya mencari jalan ikhtiar yang lebih baik, yang lebih sesuai, yang lebih murni, yang lebih sahih dari sudut syariahnya dan sebagainya. Jadi kerana itu tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, andainya kita telah diuji dengan masalah gangguan ini baik setahun, 5 tahun, 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, maka sabarlah banyak-banyak. Kadang-kadang kita cakap sabar, kata Ustaz bolehlah cakap sabar, Ustaz tak kena. Ya, kalau saya kena pun saya nak cakap apa? Ini yang boleh kalau saya kena, saya pun tak boleh cakap kepada tuan-tuan. Tetapi bila keadaan ini terjadi, kita nasihat sabar dan berusaha. Bukan kita suruh sabar-sabar tunggu mati, tapi kita suruh berusaha di atas jalan yang benar dengan sabar. Ada orang usaha tapi dia tak sabar. Ustaz saya dah mandi dan 3 hari tak sembuh-sembuh pun. Lah akak dah sakit 35 tahun gangguan, takkanlah mandi bidara 3 hari itu nak sembuh. Allah boleh bagi Kak, tapi tidak semudah itu. Jadi perlukan masa. Ubat yang kita makan pun tak sembuh terus, perlukan proses beberapa bulan. Sebab tu mereka yang guna bidara ikhtiar syifa pun saya selalu tekan, bila kita guna beberapa hari, kita rasa tak kesan dia. Rasa Ustaz saya mula sendawa, saya kadang-kadang saya rasa ada benda datang mimpi dalam marah pada saya jadi nampak kelibat, saya rasa pedih bila saya minum jus dan sebagainya. Bila rasa itu adalah kesan dan tidak balas. Bila mula bertindak balas, bermakna itu adalah proses kesembuhan. Macam kita makan ubat lah. Kita tengah sakit dan sebagainya, kita makan ubat rasa tahan sakit. Dia tak hilang penyakit itu terus. Tapi lama kelamaan dia akan makin surut dan makin baik. Begitu juga bila kita ada masalah gangguan, bila kita guna bidara ikhtiar syifa ni, baik kita mandi dengan gel, baik kita sapu dengan minyak bidara, ataupun kita minum jus, maka kita terasa perubahan. Sabar dan tengoklah. Biasanya ada orang seminggu 2 minggu, ada orang sebulan 2 bulan. Masanya kita tak boleh jamin, tak ada siapa boleh jamin. Bomoh pun kalau jamin tu menipu. Jadi sabar dengan ujian yang Allah bagi, di samping usaha yang berterusan.